sementara menantikan Casey kembali ke sini, dan kita akan mengambil apa lagi panggilan lah buat masa ni. Baiklah, kiriman email ni datangnya daripada Ali yang dahulunya tinggal di Bishan dan sekarang sudah pun menetap di kawasan yang lain. Jadi saya tak pasti, saya perlu bilang dah di mana kawasannya di sini. Kiriman Ali ni adalah merupakan penglibatan beliau dan dengan seekor makhluk halus yang telah mengacaunya. Dan mari kita sama-sama dengar kisah Ali. Dan sekali lagi ingin saya ingatkan, kiriman email ni bertujuan untuk dibacakan kepada Casey dan akan saya bacakan isi kandungnya seperti mana beliau menuliskan. Assalamualaikum Casey dan juga para pendengar Misteri Jam 12. Waalaikumsalam. Nama saya Ali. Dan kisah ini berlaku 12 tahun yang lalu ketika saya menetap di Bishan. Dan sekiranya anda dan juga para pendengar Misteri Jam 12 tahu, Bishan ni merupakan salah sebuah tempat penguburan lama, yang mana kalau saya tak silap merupakan penguburan kubur orang-orang Jepun yang telah lama disemadikan, diletakkan di sana. Dan apabila anda membuat rumah, mereka gali semula. Dan ada yang mengatakan tempat Bishan ni sebagai angker dan juga berhantu. Saya pada awalnya tidak percayalah kerana saya sudah tinggal di sana kurang lebih 10 tahun. Tidak ada apa-apa pun. Tapi pada suatu malam, dan sebelum itu ingin saya ingatkan, saya ni tinggal di tingkat 3 di rumah pangsa. Di sebelah kanan merupakan jiran yang merupakan berbangsa India. Dan saya rasa afdal jika saya memberikan sedikit pengenalan mengenai jiran saya ni. Mereka ni hidup bertiga, dengan nenek, dengan seorang lelaki India serta isterinya. Dan dalam perangkaan saya, nenek itu merupakan ibulah kepada si lelaki India ni. Bukannya apa, saya sebenarnya tak pernah berbual dengan mereka berdua. Mereka bertiga. Jarang sekali mereka keluar untuk berbicara walaupun tinggal bersebelahan. Beginilah adat kami hidup di Bishan. Walaupun tinggal berjiran, tak pernah bertanya kabar. Dan pada satu hari ini, saya dapat melihat tiba-tiba ramai orang yang berada di luar koridor saya. Dan anda bayangkan pada ketika itu sudah masuk waktu asar, dalam pukul 4 hingga pukul 5 itu. Cuaca sudah pun redup dan terdapat ramai orang-orang berbangsa India di luar koridor saya. Jadi saya peliklah. Saya menjenguk keluar dan saya bertanya dengan salah seorang yang berada di koridor di hadapan depan saya. Saya tanya, "Excuse me, what you all doing gathering over here?" Dan orang itu seraya berkata, "Oh no, your neighbor lah, the grandmother died just now." Oh, barulah saya tahu ada kematian yang berlaku. Walaupun tinggal berjiran, dia pun tak pergi ke rumah saya untuk memberitahu tentang masalah yang beliau hadapi. Jadi saya keluar, saya bertemu dengan lelaki India tu. Saya tanya, "How are you? You know, we rarely talk, but today I heard your mom died, is it true?" Dan beliau berkata ya. Dan saya sekadar bertanya kabar, berbual sedikit dengannya, langsung masuk kembali ke dalam rumah saya dan membiarkan mereka beramai-ramai melakukan apa-apa yang patut. Dan pada ketika itu saya melihat jam sudahlah pukul 6.30 petang. Jadi saya kembali masuk ke dalam bilik. Pada masa itu saya cuti, jadi saya tidur sementara. Apabila saya tidur, saya tak simak waktu. Dan tiba-tiba dalam lina saya antara sedar tak sedar tu saya terdengar satu suara. Dan untuk pengetahuan semua, saya ada sejenis alat senaman yang saya sudah tidak gunakan lagi, tapi saya meletaknya di sebelah tepi bilik yang mana saya tidur. Alat senaman tu bulat, dan untuk menggunakannya anda perlu berdiri di atasnya dan sambil menggesel-geselkan punggung anda untuk cuba membakar lemak. Jadi cara yang mana alat ni bergerak adalah memutar-mutar ke kiri dan ke kanan seperti piring.
yang diletakkan di bawah. Dan apabila ia bergerak, ia membuatkan seperti satu bunyi. Apabila saya sedang tertidur, terbangun saya dari lena dan terdengar bunyi daripada alat senaman tersebut. Saya langsung terperanjat, melihat ke arah kanan saya, di mana saya meletakkan alat senaman itu. Saya terdengar suara daripada alat senaman tersebut menjadi semakin kuat. Oleh kerana saya keseorangan, saya masih pura-pura menidurkan diri dan cuba untuk melihat ke arah tepi. Apakah sebenarnya yang menyebabkan bunyi tersebut berlaku pada alat senaman saya pada ketika itu? Dan saya cuba memberanikan diri untuk membuka mata dan melihat ke arah kanan. Dan alangkah terperanjatnya saya. Ria 897 FM. Saya Sezairi Sezali. Hai, saya Sarah Akila. Saya Ajay. Hai,